di negeri Jepun tu, Umi ada doakan dia bertemu jodoh di Jepun. Alhamdulillah, bertemu jodoh di Jepun, alhamdulillah orang Malaysia. Jika cinta mampu untuk kulukiskan. Alhamdulillah, Nabilah pernah bertanya lah kepada saya apa kriteria yang Abi nak kepada calon menantu nanti. Pada ketika itu beliau sedang belajar di Jepun. Dalam doaku menyimpan rasa ingin untuk waktu sekarang rasa berdebar, sangat berdebar. Tapi dah macam sangat excited sebab ni momen yang dikan kan doa untuk semoga dipermudahkan majlis. Pencarianku kini telah berakhir. Detik bahagia kini telah pun hadir. Sungguh aku percaya ketentuan yang esa, jodoh berdua begitulah takdir. Muhammad Asnawi bin Zulkifli. Saya nikahkan dikau dengan anakku Siti Nabilah binti Hafizan dengan mas kawinnya 1 dinar emas tunai. Saya terima nikah Siti Nabilah binti Hafizan dengan mas kawinnya 1 dinar emas tunai. Baru pada Kak Long, Nabilah dan Asnawi. Mendoakan supaya Kak Long jadi isteri yang taat dan solehah kepada Nawi, dan Nawi jaga Kak Long, Nabilah baik-baik, insyaAllah. Begitulah tadi. Nasihat daripada ayahanda buat ananda Asnawi supaya dapat membimbing keluarga untuk berkasih sayang, sama-sama membantu. Ikutlah bagaimana ayahanda dan bonda yang ada sekarang. Itulah tak